Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Jadi untuk revisi pantas sejarah tingkatan 2, kali ini kita akan lihat apa yang kita perlu tahu dalam bab 6 Kesultanan Johor Riau. Dalam bab ini terdapat dua perkara yang kita perlu tahu. Yang pertama tentang pengasasan dan yang kedua ialah tentang kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Pengasasan kesultanan Johor Riau. Jadi kat sini kita perlu tahu apa maksud pengasasan. Pengasasan tu ialah berkenaan dengan permulaan sesuatu perkara diasaskan oleh siapa dan bagaimana ia diasaskan. Jadi untuk pengasasan ini kita perlu tahu bahawa Kesultanan Johor Riau ini diasaskan oleh Raja Ali. Kemudian ada tiga pusat pemerintahan iaitu yang pertama di Kota Kara, kedua di kota Sayong, yang ketiga di kota Batu. Kita perlu tahu mengapa kota-kota ini, kota pemerintahan ini dipindah-pindahkan serta apa tujuan yang menyebabkan mereka ataupun pusat pemerintahan ini dipindahkan. Seterusnya cabaran ke arah kegemilangan terdapat empat cabaran. Okay, yang pertama kita perlu tahu tentang perang tiga segi. Perlu tahu mengapa aa, peperangan ini berlaku di antara Johor, Aceh dan Portugis. Kemudian Perang Johor Jambi, okay, kita perlu tahu bahawa Johor menuntut wilayah Tungkal dan ia menyebabkan Perang Johor Jambi. Yang ketiga ialah konflik pembesar di mana konflik ini di antara Bendahara Tun Habib Abdul Majid serta Laksamana Tun Abdul Jamil. Dan akhir sekali cabaran yang kita perlu tahu ialah ancaman Raja Kecil di mana Raja Kecil ini menuntut tahta dan dia mendakwa bahawa dia merupakan putera Sultan Mahmud Shah. Baik, seterusnya kita lihat pula strategi untuk menghadapi cabaran ataupun masalah yang telah dinyatakan tadi. Jadi terdapat tiga yang kita perlu tahu. Pertama, pemindahan pusat pemerintahan. Okay, perpindahan ini terletak di sepanjang persisiran Sungai Johor. Yang kedua kita perlu tahu tentang Uh, strategi membina kota pertahanan dan kita perlu tahu kota pertahanan ini berubah mengikut pusat pemerintahan dan kota pertahanan yang popular ialah kota kara. Dan lain sekali antara strategi yang kita perlu tahu ialah bagaimana Kesultanan Johor Riau membuat hubungan dengan Belanda. Okey, telah berlakunya perjanjian persahabatan dengan Belanda dan Belanda telah menawarkan bantuan untuk menewaskan Portugis. Baik, seterusnya kita lihat kegemilangan Kesultanan Johor-Riau. Kegemilangan ini apa yang kita perlu tahu ialah perkara yang menjadi kehebatan Johor-Riau yang disebut-sebut. Okay, kita dapat tiga perkara yang menjadi kehebatan Kesultanan Johor-Riau di mana yang pertama menjadi pusat perdagangan yang hebat. Okay? Dan kita perlu tahu sebab-sebab Kesultanan Johor Riau ini boleh gemilang dalam perdagangan. Yang pertama kerana kedudukan yang strategik. Yang kedua kerana Johor Riau ini menjadi pusat pengumpulan dan pengedaran barang. Yang ketiga kerana menjadi tumpuan para pedagang. Yang keempat kerana kesibukan pelabuhan. Baik yang kedua kehebatan ataupun kegemilangan Kesultanan Johor Riau ialah melalui pengurusan pelabuhan di mana terdapatnya kemudahan pelabuhan di Kesultanan Johor Riau Kemudian adanya urusan jual beli. Ada sistem naungan. Kemudian ada kemudahan membaiki kapal. Dan juga ada peranan orang laut yang mengawal dan menjadi petunjuk arah di perairan Kesultanan Johor-Riau. Dan sekali kegemilangan Kesultanan Johor-Riau ialah melalui persuratan di mana terdapat karya agung seperti Surah Latun Salatin. Kemudian ada Hikayat Hang Tua. Dan antara tokoh persuratan yang Terkenal ialah Ton Sri Lanang. Dan perlu juga kita tahu bahawa terdapat karya-karya lain seperti Tajus Salatin, Tufa'al Nafis dan Syair Ungku Puteri. Baik, jadi itu saja revisi pantas kita untuk bab 6. Jadi untuk maklumat dan info yang lebih lanjut mengenai bab 6 boleh klik pada playlist yang tertera di sini. Baik, jumpa lagi.